selesai daripada solat Jumaat Maka bertebarlah kamu di muka bumi ini Dan ini bukan merupakan perintah Allah Sebagai perintah kewajipan Artinya Ustaz Kalau kita dah solat Mesti wajib keluar daripada masjid Tidak Ini bukan kata perintah yang membawa pengertian kepada kewajipan kerana kata perintah ni dia boleh terbagi kepada beberapa bentuk. jadi ini dalam ruang pembahasan usulul fiqh. Bila Allah kata if'al, bila Allah kata buat dan sejenisnya, adakah ia membawa kepada pengertian wajib buat? atau digalakkan untuk kita melakukan ataupun kepada mubah adakah mesti buat sekali atau berkali-kali adakah mesti buat dengan cepat dengan segera ataupun ada ruang masa yang diberikan jadi kata perintah ni ada berbeza-beza apa? natijahnya atau hasilnya maka di sini bila disebutkan fantasiru fil ardh maka bertebarlah kamu di permukaan bumi ini maka di sini ia tidak membawa kepada pengertian wajib ia tidak membawa kepada pengertian pengertian wajib dan begitu juga ini merupakan nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala yakni bagi ahlul kitab pada hari yang telah dikhususkan bagi mereka mereka tidak boleh di, dan tidak dibenarkan bagi mereka untuk melakukan pekerjaan yang lain hari yang dikhususkan bagi mereka untuk mengingati Allah tidak boleh digunakan untuk bekerja bahkan untuk masak pun tidak dibenarkan jadi mereka tak boleh menyala api. Sebagai contoh, di antara yang kita lihat daripada golongan Yahudi dan sebagainya, mereka tak boleh nak menyala api, tidak boleh pada hari Sab Sabtu. Ini mengikut pandangan agama yang dianuti dengan pemahaman yang berbeza-beza. Tidak menjadi masalah. Yang ingin diutarakan di sini adalah bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kita dikhususkan dengan hari Jumaat maka di antara kelonggaran yang diberikan kepada kita di antara kekhususan yang diberikan kepada kita setelah awak solat maka bertibarlah awak nak buat apa daripada benda-benda yang Allah halalkan silakan tidak menjadi masalah dan ini kurniaan Allah. Ini nikmat yang Allah kurniakan pada kita. Apa? Ini nikmat yang Allah kurniakan pada pada kita. Okey. Wa min fadlillah dan carilah kurniaan Allah. jadi setelah hari Jumaat, kalau awak nak sambung pekerjaan, silakan. Awak nak bertemu dengan sahabat handai, silakan. Awak nak balik di dalam lingkungan dakapan keluarga awak? Silakan, tidak ada masalah. Saya nak tidur saja, Ustaz. Silakan. Saya nak duduk dalam masjid i'tikaf. Silakan. Saya nak teruskan pembacaan al-Quran. Silakan. Nak buat apa? Tidak ada masalah. Apa? Bahkan al-Imam Ibnu Kathir rahimahullah menukilkan daripada pandangan para salaf bahawasanya Ayat ini memberikan indikasi bahawa pekerjaan setelah solat Jumaat itu diberkati. Tak kira lah apa pekerjaan yang awak buat. Sama daripada sudut pekerjaan uh, tugasan kerja kita. Ataupun kita bertemu dengan ahli keluarga kita. Ataupun kita menyambung silaturrahim. Ataupun apa pun bentuk pekerjaan atau perbuatan yang kita lakukan setelah jumaat itu ia diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala menurut sebahagian daripada salafus soleh kita maka oleh itu rebut masa tersebut untuk lakukan benda-benda yang bermanfaat nampak ustaz kalau saya tidur insyaallah ada barokahnya juga tetapi apakah bentuk pekerjaan yang mungkin terbaik yang kita ingin agar Allah memberkatinya. Ha, itu dia. Nak tidur pun silakan, tak ada masalah. Tak nak buat apa-apa lah Ustaz, saya nak duduk saja. Boleh, tak ada masalah. Ha, nampak? Kita sedang apa mengumpulkan tenaga agar kita dapat beribadah. agar kita dapat lakukan benda-benda yang bermanfaat bagi kita pada masa sebelah petang ke sebelah malam ke. Tak ada masalah. Ha, hanya saja kita nak mendapatkan yang terbaik daripada ini. Ha, maka dengan itu, Kalaulah kita berpeluang Ustaz saya ada bisnes ini ada begini Nak launch bila nak launch Lepas Jumaat boleh launch tak ada masalah ha. okay. Kerana apa? Menurut ha. Sebahagian pada salafus salih Yang seperti dimukilkan oleh Alhamdulillah Ibn Kathir Rahimahullah Bahawa dia diber, diberkati ha. Ha. Jadi jangan sampai kita salah faham ayat ni ustaz bila kita ada kat dalam masjid dah tak boleh dah lepas Jumaat mesti keluar tak lepas Jumaat mesti mesti keluar tak duduk siapa yang nak duduk elok tak ada masalah bahkan itu pun perbuatan yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala okey tapi apa pun yang kita lakukan ingat sambungan daripada ayat ini wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun dan ingatlah Allah sebanyak-banyaknya agar kamu beruntung kalau kamu mencari rezeki sekalipun. Nampak? Dalam kita mencari rezeki, kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberkati rezeki kita. Kita menyambung silaturrahim, kita lakukan apa pun bentuk perbuatan yang dibenarkan dalam syarak maka ia akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala selama kita mengingati Allah Subhanahu wa taala sama apatah lagi kalau kita lakukan perbuatan itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Ia ya, berbagai Kadang-kadang kita bertemu dengan teman kita Ustaz dah lama saya tak bertemu dengan dia ha, Saya nak menyambung silaturahim Saya nak apa ha, yalah, Menyambung silaturahim ni Artinya apa ha, Dalam hadis disebutkan Menyambung silaturahim ni adalah Menyambung hubungan Dengan orang yang ingin memutuskan hubungan dengan kita Itu menyambung silaturahim Kalau yang memang orang yang kita dah dapat Itu maksudnya mem memperkuatkan atau mengekalkan silaturahim. Jelas ya? Menyambung silaturahim dengan fadilat-fadilat yang kita baca banyak dalam hadis-hadis yang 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 kita ketahui. Apa? Sepertinya barang siapa yang menginginkan umurnya dipanjangkan, rezekinya dimurahkan, maka hendaklah menyambung silaturahim. Yang dimaksudkan dengan menyambung di sini adalah dengan golongan yang bila kita ingin menyambung silaturrahim kita ingin ber uh, bersemuka dengannya dia kata tak nak tak ada masa sibuk lain kali jelah ha ini setiap kali kita mendekatinya dia berjauhan ha ini baru menyambung silaturrahim sebab tu fadilat dia besar Susah lah ustaz kurang macam gitu Leceh lah ustaz itulah fadilat dia besar kawan awak yang setiap hari jumpa kawan awak yang memang kalau awak tak cari dia dia cari awak Kawan awak yang selalu dekat dengan, dengan awak Ini bukan Ya walaupun kita guna kalimat menyambung selatu rahim Tapi ini mengekalkan dan memang menguatkan saja Menyambung adalah mereka yang ingin putus dengan kita Kita dekat dia lari Kita dekat dia lari ha, Nampak? Dia kata Haji Besok Haji free tak kita ha, Besok saya sibuk lah ha, Kalau hari apa yang Haji free? Oh saya minggu ni sibuk. Oh kalau minggu yang berikut, ah ha, saya bulan ni sibuk. Ah ha, kalau tahun ni, ah ha, tahun ni saya sibuk. Ha, bila haji tahun bila yang haji free? Ha. sampai dah dah sampai main tahun dah. Ah, ada je alasan dia ustaz. Ah ha, kita kita cuba. Ustaz bila saya cuba dia lari, saya cuba dia lari penat saya ustaz. Tak apa. Kita berusaha, yang lain kita serahkan dengan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ni. dia. Tiba-tiba tak tahu angin apa Ustaz, hari itu dia cakap dengan kita, eh marilah. Oh, dia pun dah give up dengan kita katnya. Asyik minta jumpa saja, dia berkata, okelah okay okey. minggu ini kita jumpa. Oh, kita berkata, ah, itu menyambung silaturahim. Boleh tak Ustaz diberkati? Ya, Allah boleh memberkati kita pada perbuatan tersebut jadi kita niatkan ya Allah saya lakukan ini adalah untuk untuk kamu ya Allah insyaallah diberkati insyaallah diber diberkati tujuannya hanya untuk apa untuk Allah Subhanahu wa taala begitu juga kalau kita tidur eh tidur pun dapat ya kenapa tidak semoga kita mendapat badan yang telah di yang rehat Semoga kita bertenaga yang mana kita mampu untuk memberi hak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nampak? Jadi perbuatan yang kita lakukan pada hari Jumaat ni, insya Allah kita jadikan dia perbuatan-perbuatan yang yang elok. Kalau kita lihat pada dunia kita di Singapura hari ini, hari Jumaat ni kira selalunya beginning of the weekends. Nampak? Hari Sabtu ramai yang tak kerja. Kalau kerja pun setengah hari. Ini lazimnya lah. Ada juga yang memang bekerja kalau FMB dan apa dan segala macam. Kerja terus saja. Ustaz. Ha, okay. Itu kita cakap secara umumnya. Apa? Maka oleh itu ramai yang sudah unwind. Dia kata, oh thank God it's Friday. Dia ada macam-macam lah kan. Macam-macam istilah yang digunakan. Nampak? It's the beginning of the weekend. Is ini, is itu, is ini. Adakah maksudnya kita tidak boleh keluar dengan keluarga? Kita sudah tidak boleh. Boleh, tak ada masalah. Adakah masuk hari Jumaat kita tetap mesti berada? Tak boleh buat ibadah semua. Boleh buat benda-benda seperti itu. Hanya sahaja, jangan sampai melupakan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan, saya anjurkan. Tolong. Jangan membazir peluang kita. Kebanyakan daripada kita pada hari Jumaat Bila kita pulang daripada pekerjaan kita Maka kita gembira, rasa senang Oh dah habis I can chuck my work I can get back to it on Monday Bahkan kita kata telefon keluarga Mari kita keluar Kita pergi ke tempat ini, kita pergi ke tempat itu Jadi hari Jumaat keluar ni kita dah Look forward to it tapi kita rugikan masa Yakni apa? Pada hari Jumaat Dalam masa yang Yang kita pulang daripada kerja ni Menurut Sebahagian ulama adalah Waktu mustajab Untuk kita berdoa Di antara waktu-waktu yang diperhatikan Di antara waktu Sebahagian ulama mengatakan Tak kala imam atau khatib duduk antara dua khutbah ada mengatakan daripada waktu asar setelah waktu asar sehingga ke maghrib. Ada mengatakan beberapa minit sebelum maghrib. Ha, tapi itu waktu yang dikatakan oleh sebahagian para ulama waktu mustajab. Maka oleh itu, walaupun kita sedang keluar dengan keluarga, kita sedang nak pergi kita nak pergi dinner lah Ustaz. Walaupun nak pergi dinner ataupun dalam perjalanan pulang tengah jam, gunakan kesempatan itu untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada orang bertanggapan ibadah ni dia mesti pakai jubah, mesti bersungkuk, bersarban, mesti bertasbih, mesti berada di atas tikar sembahyang, mesti menghadap ke arah kiblat, mesti pakai minyak atar, mesti pakai mesti bau gaharu. Tak. Kalau boleh ya alhamdulillah elok. Elok. Jadi keadaan yang tenangkan kita, dalam keadaan kita senang, tak ada masalah. Tetapi dalam keadaan yang bagaimanapun, tetap kita disuruh untuk berzikir kepada Allah. Sebab itu disebutkan, ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Wadhkurullaha kathira. Ingatlah Allah sebanyak sebanyaknya. Untuk apa? Agar kamu berjaya. Jadi dalam keadaan seperti ini pun, dalam keadaan kita pulang, dalam keadaan kita nak keluar dengan ahli keluarga, maka berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi Pendek-pendek pun jadilah. Jangan terus tak baca. Ah itu yang rugi terus. Nampak? Jadi kita tengah tunggu bas atau kita tengah mengemudi, kenderaan tak kira lah. apa dan segala macam, ya Allah wahai Tuhanku, doa mengikut adab-adab doa yang kita dah pelajari. Berselawat, memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, baca bismillah, lepas tu pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala mengampunkan pengampunan bagi diri kita dan ibu bapa kita bagi kaum muslimin keseluruhannya setelah itu doalah hajat-hajat apa yang kita inginkan akhirnya selesaikan dengan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu memuji Allah Subhanahu wa taala ini boleh buat tak bila kita tengah tunggu bas boleh buat tak kita tengah gini gini. Ah ha, jadi kalau lah ustaz kita sibuk lah ustaz dengan ahli keluarga kita, dua orang semua tengah bercerita, bercerita, berceloteh dan apa. Okey, ambil minit beberapa minit. Okey. Semua dalam kereta ni atau dalam van, oh, bawa van terus. Ha. Ha, lima minit ni kita dalam waktu mustajab doa kejap. Eh, hey, sepuluh minit sebelum maghrib, kita khususkan. Ya Allah, kita doa lah. Jadi semua senyap, sepuluh minit ni kita doa. Atau lima minit ni kita kita doa. Ha, mohonlah, jadikan satu kebiasaan jadikanlah ia satu kebiasaan jadi dia tidak lengang daripada daripada peringatan kepada Allah Subhanahu wa taala ini hari jumaat hari yang mana Allah khususkan bagi kita hari raya kita hari yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi umat Islam maka berikanlah ia perhatian okey baik ayat yang selanjutnya Wa idza raawu tijaaratan awlah wa mufaddu ilayha wa tarakakuu kaqa'ime Qul maa 'indallahi khairum min al-lahwi wa min at wallahu khairur Dan apabila mereka melihat perniagaan atau permainan mereka bubar untuk menuju kepadanya dan mereka tinggalkan kamu sedang berdiri katakanlah apa yang di sisi Allah lebih baik daripada permainan dan perniagaan dan Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Nampak? Ini ayat amaran juga bagi kita. Ayat supaya kita mengambil pelajaran daripadanya. Ha, ayat ini apa? Wa idza ra'au tijaratan aw lahwa. Dan apabila mereka melihat perniagaan atau lahwa, yakni permainan, mereka bubar menuju kepadanya. Apa? jadi di sini kalau kita lihat sejarah hari Jumaat sebenarnya solat yang mempunyai gandengan dengan khutbah selalu solat dimulakan lalu khutbah menyusul. Khutbah menyusul setelah solat. Tetapi apa yang berlaku? Seperti mana yang tertera dalam ayat ini Ada kisah di sebaliknya Nanti kita akan Kalau bukan hari ini mungkin pada minggu hadapan kita akan kisahkan Ia ini berkenaan dengan bagaimana yang pada awalnya solat selalu dilaksanakan terlebih dahulu sebelum khutbah maka berubah menjadi khutbah lalu disusuli dengan dengan solat. Ha, jadi sebenarnya hukum asal adalah apa? Solat dulu baru khutbah. Seperti mana yang kita lakukan bagi solat-solat yang lain. Solat hari raya macam mana? Nah, ha, kita solat dulu baru khut, khutbah. Tapi Adakah kita lihat bagaimana atau apa yang berlaku bila kita solat dulu baru khutbah? Kadang-kadang Ustaz -kadang, lepas solat terus balik. Ah ha, lepas solat dia, dia bah, dia balik. Ha. Jadi ini juga berlaku pada sahabat Nabi radhiyallahu Berlaku pada zaman Nabi saw. Jadi jangan cemoh. Ada orang bila kita baca ini, apalah bagaimana layaknya berlaku benda ni sedangkan zaman kita juga berlaku kenapa jadi jangan bila kita berlaku kat orang lain kita salahkan kita ni cepat salahkan orang lain kita nampak kesilapan pada orang lain ini apa lah macam gini ini apa lah macam gitu kesalahan kita yang jauh lebih parah kesalahan kita yang jauh lebih besar kita remehkan kita abaikan kita berikan alasan tetapi kalau kesalahan orang lain diperbesar-besarkan. Awas. Kenapa? Kerana kalau kamu tidak menutupi aib saudara kamu, maka Allah akan membuka aib kamu. Apa buka aib saudara kamu, Allah membuka aib kamu. ini awas ni. Ah pepatah Melayu mengatakan kan. Ya apa? Kalau gajah depan mata pun dia tak nampak. Kalau semua orang lain yang salah, dia dia dia, dia, dia boleh besarkan. Ini dia. Jadi jangan kita jaga lidah kita. Ni apalah ustaz sahabat ni. Kenapa sampai tahap begitu? Sampai boleh tinggalkan Nabi. Kalau saya, saya tak akan buat. Oh dia dia katalah. Dia tak akan buat. Kalau saya hidup zaman Nabi, saya mesti duduk sampai habis. Benar atau tidak? Ha, itu masalah lain. Apa? Itu mas masalah lain. Yang dia usai duduk ni ustaz. Nampak saya kalau waktu ni saya lama saya duduk ustaz. Kalau salawat tak ada urusan pada masa tu. Bayangkan kalau awak ada urusan masih duduk lagi atau tidak? Ha, ah, nampak tak? Jadi ini dia berbicara kerana mungkin dia pincin. Dia berbicara kerana hari ni off. Dia berbicara kerana oh hari ni uh, tak berapa banyak uh, apa urusan dia. Tetapi kalau dia ada urusan maka berbeza pula sikapnya. Jadi setiap orang itu ada situasi yang mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan padanya. Jadi bagaimana pengorbanan kita itu yang akan dilihat. Jadi sahabat Nabi ada beberapa peristiwa yang berlaku pada mereka. Ya. Perkara itu berlaku yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang memberi khutbah lalu datanglah kafilah membawa barang-barang dagangan sehingga mereka meninggalkan nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu yang sedang memberi khutbah. Dapat? Aha. sehingga ada riwayat mengatakan hanya tinggal 12 orang. Nanti kita akan baca mungkin minggu depan. Kita akan bacakan. Lalu datanglah teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ada sebahagian kita apa sikap para sahabat ni? Tolong jaga lidah kita Tolong jaga hati kita Tolong jaga minda kita Walau bagaimanapun Mereka jauh lebih mulia daripada kita Sahabat Nabi radhiyallahu anhum Semoga Allah merahmati mereka Jauh lebih baik daripada kita Mereka orang-orang pilihan Mereka dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk menemani Nabi-Nya kita kalau menemani nabi saya tak yakin kerana para sahabat nabi yang menemani nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana bila perintah ditujukan pada mereka sami'na wa ata'na kami dengar dan kami patuh bahkan dalam setengah riwayat bahkan dalam setengah riwayat kita akan lihat bagaimana Nabi mendoakan para para sahabat. Insya-Allah kita akan sambung pembahasan kita ini pada sesi yang hadapan. Semoga apa yang kita bahaskan pada hari ini beri kita manfaat. Semoga Allah merahmati kita mengampunkan dosa-dosa kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita di kalangan hamba-hambanya yang mendengar nasihat yang baik dan beramal dengannya. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya' minhum wal amwat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم العصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله توفيق الهدايه وبالرضا والعنايه وبالسلامه والعافيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته